Malah. Malas banget nih. Lagi malas. Aduh. Sampai begini. Aduh. Malas nih. Lagi gabut nih. Lagi gabut Charles. Charles lagi gabut nih. Kenapa, Les? Kenapa, Charles? Lagi gabut. Kucing lagi gabut. Kucing lagi gabut nih. Kucing lagi gabut nih. Aduh. Lagi malas ya. Lagi malas. Aduh, ngantuk nih. Ngantuk. Ngantuk, Charles. Lagi ngantuk, Charles nih. Charles ngantuk. Gak mau di video ah. Malu ah. Malu. Ada malu eh. Charles. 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 Ah, Charles. Ah. Charles. Lagi gabut Charlesnya. Charles. Charles.